Sementara itu, dua perlumbaan tempatan pada bulan Jun bakal menjadi medan menguji perlumbaan tempatan SNC Continental Pro Cycling. Jelas pengarah pasukan SNC Continental Pro Cycling, Hisham Abdul Halim, ini bagi memastikan fokus pasukan tidak terjejas memandangkan beberapa perlumbaan yang dijadual sebelum ini terpaksa ditunda. So, sekarang ni fokus tim lebih tertumpu kepada National Champ. Saya rasa National Champ confirm pada bulan 6 dan juga Jelajah Negeri 9 juga pada bulan 6. Antara kejohanan yang telah ditunda mengikut perancangan pasukan ialah Jelajah Thailand yang sepatutnya berlangsung pada Hari Raya kedua ditunda ke September. Begitu juga dengan Jelajah Malaysia yang sepatutnya dijadual pada bulan Jun ditunda ke Oktober. Pelumba tempatan pasukan SNC terdiri daripada gabungan pelumba muda dan berpengalaman termasuk Daniel Haikal Edi Suhaidi yang meraih podium pada Tour of Semenanjung tahun lalu, bekas pelumba pasukan Litua dan Marco Polo Ahmad Haidar Anwar.